rakan-rakan sekalian. Saya Ahmad Fasharuddin bin Muhammad Farouk, kini berada di Masjid Ihsaniyah Iskandariah atau lebih dikenali juga sebagai Masjid Lama Kampung Kuala Dan, yang hanya terletak 4.8km dari Bandar Diraja Kuala Kangsar. Sekarang, marilah kita sama-sama melihat masjid yang unik dan bersejarah. Setiap pengunjung pasti terpesona akan keindahan, keunikan dan kelainan masjid ini. Keseluruhan dinding masjid ini merupakan anyaman kelarai yang diperbuat daripada buluh atau dikenali sebagai tepas atau tepus, yang merupakan masjid yang berbeza daripada masjid-masjid di Malaysia. Kelarai merupakan ciri-ciri khusus bagi rumah tradisional Perak. Di Masjid Ihsaniyah Iskandariah ini, motif bunga potong belian digunakan sebagai motif kelarai. Keistimewaan dari masjid ini boleh dilihat dari reka bentuknya yang berbentuk segi empat bujur atau seperti sangkar burung. Masjid ini juga mempunyai 20 buah tingkap yang dihiasi dengan kerawang kayu. Masjid Ihsaniyah Iskandariah ini telah dibina di atas bidang tanah yang diwakafkan oleh seorang bangsawan yang bernama Juragan Abdul Syukur Muhammad Ali, dan Tuan Iskandar Shah telah membayar nazar dengan memberi sumbangan sebanyak 8,000 pound sterling atau RM40,000 Malaysia. Reka bentuk masjid ini merupakan ilham sepenuhnya dari Baginda Sultan. Ia bercirikan istana kenangan yang terletak di Bukit Candan, Kuala Kangsar. Sultan Iskandar Shah telah merasmikan masjid ini pada hari Jumaat 10 Zulhijjah 1356 Hijrah bersamaan 9 Februari 1936 Masihi. Akibat lama masjid ini terbiar tanpa penjagaan dan penyelenggaraan, ia mula rosak. Justeru kerja pemuliharaan dilaksanakan seperti sedia kala oleh Jabatan Warisan Negara untuk memelihara khazanah warisan untuk tatapan generasi baru warisan nenek moyang mereka sendiri. Masjid ini telah diserahkan kepada Kariah Kampung Kuala Dan, dan masjid ini sekali lagi dirasmikan oleh Sultan Perak ke-34 Dulia Maha Mulia Paduka Seri Sultan Azlan Muhyiddin Shah Ibni Almarhum Sultan Yusuf Izzuddin Shah Ghafarullah lah pada hari Jumaat 2 Jamadil Akhir 1432 Hijrah bersamaan 6 Mei 2011. Setakat ini sahajalah yang dapat saya sampaikan tentang sejarah Masjid Ihsaniyah Iskandariah ini. Sekian, terima kasih.